Isu kuil ni saya faham ramai yang marah, ramai yang terluka, ramai yang sakit hati Tapi korang kena faham, kena bezakan antara isu tanah dan juga isu agama dan dalam kes yang tengah viral sekarang Yang tengah saya bincangkan sekarang Ini adalah isu pemilikan tanah Dan juga status tanah Bukan serangan kepada mana-mana agama Dekat Malaysia ni tak kisahlah Masjid ke tokong ke kuih ke gereja sekalipun Semua ni tertakluk kepada undang-undang tanah Dan juga pihak berkuasa tempatan Jadi kalau ada isu berkaitan dengan dokumen Status geran ataupun kelulusan Semua ni kena selesaikan melalui undang-undang Bukan dengan maki hamun dekat social media Benda paling senang adalah salahkan kerajaan Serang kementerian Tapi korang kena faham bidang kuasa kerajaan Dan juga pihak-pihak hak yang tertentu. Di bawah Jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawa tanah dan juga hal ehwal agama adalah di bawah bidang kuasa Kerajaan Negeri. Ini adalah fakta perlembagaan, ini bukan pendapat peribadi. Soal pengurusan tanah pula di bawah siapa? Soal pengurusan tanah, dasar dan penyelarasan teknikal adalah di bawah Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian yang mana ini di bawah NRES iaitu Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam Sekitar. Maksudnya dekat sini isu geran tanah Reza ataupun status milik tanah adalah isu perundangan bukan isu sentimen agama semata-mata. Dan dekat peringkat negeri pula kita ada PBT iaitu pihak berkuasa tempatan. Apa fungsi dia? PBT ni ada kuasa besar untuk kelulusan, pemantauan dan juga penguatkuasaan kat orang korang kena tahu yang kerajaan negeri dan juga PBT patutnya menjadi lebih proaktif. Fakta menarik sejak tahun 2023, segala pengurusan rumah ibadah selain Islam dan juga peruntukan tahunan telah pun dipindahkan daripada Kementerian Perpaduan Negara kepada KPKT. Selama ni orang masih ingat yang benda ni masih lagi bawah Kementerian Perpaduan tetapi tidak. Jadi apa sebenarnya fungsi dan peranan Kementerian Perpaduan? Fungsi diorang bukan untuk luluskan tanah ataupun bangunan. Fungsi diorang adalah untuk menjaga keharmonian sosial. Diorang kena bertindak supaya isu tak menjadi konflik kaum ataupun agama. Diorang kena gerakkan jawatan kuasa pengurusan isu perpaduan dan diorang kena aktifkan mediator community. Contoh macam isu-isu yang sama sebelum ni, ia diselesaikan melalui mediator. Dan dengan banyak isu-isu sensitif yang melibatkan kebencian diskriminasi, saya rasa inilah masanya untuk Kementerian Perpaduan untuk wujudkan Akta Keharmonian Nasional. Kita ikut macam UK dengan Singapore supaya kita boleh sekat kebencian itu. It is time for Malaysia to raise up sebagai satu bangsa bukan hanya pada provokasi.